ada anjing hitam kat situ. Eh, pergi sana kau. Pergi sana kau. Cuh, cuh. Cuh, celaka kau anak setan kau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Alim lagi di YouTube channel SR Super Rocket. Okay guys, jangan lupa subscribe, like, komen sebelum kita mula ya. Okay, macam korang nampak dekat belakang ni, ini kereta IFK Gen 2. Alright, tapi Gen 2 ni bukan Gen 2 biasa-biasa guys. Ini dulu I beli harga dia RM800,000 guys. Guys, lepas tu, I dah ubah kereta ni. Ha, yang best ni korang tengok. Korang nampak nampak seksi kan macam I kan? Seksi tak kereta ni? So, okay, korang boleh tengok rim belakang dia. Rim belakang dia. Rim belakang dia sebiji I beli eh. RM50,000 tau. So, 4 biji dah RM200,000. Aku kata punya lama ni belum bayar je. Tadi harga kereta, harga kereta berapa tadi? Harga kereta RM800,000. I beli rim RM200,000. So dah jadi RM1,000,000 guys. Ha, so korang semua kena happy gila sebab I show kereta I yang berharga RM1,000,000 untuk korang semua. Okay, kalau ni korang tengok set mirror ni, set mirror ni set mirror. Okay, kejap I tunjuk you. Okay, ha, nampak tak set mirror dia guys? Ini carbon, tapi carbon tak ada line tau. Set mirror ni I buat dulu, dia ada tutun. You all tengok dia ada tutun guys. Okay, yang atas ni je RM10,000, yang bawah ni RM10,000 guys. Ha, susah nak buat ni. Okay, contoh color ni. Ini color ni semua airbrush guys, airbrush. Ha, I memang suruh kilang buat untuk I warna merah, merah-merah, lepas tu ada macam apa ni orang panggil panau, macam panau guys, cantik tak? Sampai ke belakang. Ni bukan kudis ke? Ni airbrush, airbrush tau. Okey, spoiler ni pun carbon guys. I nak dia punya tepi-tepi ni gelap. Dia punya ni macam pudau-pudau guys. So korang tengok dekat sini, ini autograph eh. Autograph. Nampak tak? Ada anjing hitam kat situ. Eh, pergi sana kau. Pergi sana kau. Cuh, cuh. Cuh, celaka kau anak setan kau. Ha. Le paro. Y cuando entro en el restaurante, bebé, el cocinero con una paellera y adentro la vende Okay guys, sorry. Okay, ni tank I. Mia, I pakai ron bukan 95-97 tau guys. I pakai minyak tak ada orang pakai guys. Ha, I pakai minyak zaitun. Kereta ni, kereta ni guys, kena pakai minyak zaitun baru dia boleh jalan. Ha, lepas tu guys, ha, lepas tu korang nampak tak tinted? Tinted ni bukan rosak tau. I memang request I nak ada gelembung macam ni. So dia nampak macam lagi lawa. I suka macam ni guys. Cantik gila. Ha. Lepas tu ni guys, ni guys. Nampak lampu belakang ni? Lampu belakang ni kan dia ada macam dah macam krek-krek. Kalau orang panggil krek-krek tak. Ni pun design guys. I yang minta. Ha, nampak? Airbrush tadi kiri kanan tau. Kalau rosak colour ni sebelah ni I punya kiri kanan. Sama bonet I pun ada airbrush. Ha. Wah. Lepas tu yang special ni guys, I punya tempat buka pintu. Okay, sini chrome. Pintu depan tak chrome, hitam. I memang suka macam tu. I memang suka sangat macam tu. Dia macam menarik tau. Okay, lepas tu okay, I nak tunjuk you all. Okay, I memang
hari-hari saya akan lap kereta saya pakai mop ni. Alright. Sebab dia akan menjaga. Okey, depan ni carbon yang macam korang biasa nampak. Ini bukan cala tau. Ini pun airbrush, guys. Airbrush. Ha, hebat tak kereta saya? Huh. You all boleh tengok eh. I punya antena pendek, okay? Antena I pendek sebab I tak suka yang panjang-panjang tu. I suka dia pendek-pendek je. Wow, cantik. Okay. Lepas tu sama juga tinted belakang. You all boleh tengok. Ini pun I request. Tinted belakang. Okay, yang lagi special I nak tunjuk, nak cerita dekat you all. Kereta ni, dia punya enjin. Biasa you all pernah dengar 4 silinder, 6 silinder, V6. No, I punya kereta special. Dia menggunakan piston kapal terbang campur kapal laut. Intermedia entre la piedra de Chipiona del de Faro. Y cuando entro en el restaurante bebé, el cocinero con una paellera y adentro la vende paellera. You all pernah tengok kan kapal terbang punya piston macam loteri. Sebelah loteri, sebelah lagi piston dia saiz besar. I punya piston saiz macam sport rim I punya saiz. Besar. Ha, lepas tu dia ada 10. Tapi korang mesti macam fikir, muat ke enjin I? Ha, tapi memang muat dekat dalam ni, guys. Dekat dalam ni. Kat dalam ni, korang kalau nak tengok, korang boleh like, komen, subscribe. Bila video ni pergi yang 50,000 view, I akan show dekat korang enjin dia. Huh. Banyak company-company supercar macam Lamborghini, Ferrari semua cari I, tanya I modify kat mana. No. Kereta ni dulu dia kira macam semula jadilah. Macam semula jadi dia dah datang enjin macam tu. Kan? So dia memang hebat gila. So, I nak tunjuk you. Okay, you nampak tak I punya steering? Steering I tu, dia just letak je. Kalau I bawa kereta ni, I tak payah drive. Dia akan jalan sendiri, guys. Dia boleh berjalan sendiri. Ha. Lepas tu, bila I parking kereta ni, tayar dia memang akan macam kurang angin. Ha, okay. Tapi sebenarnya, bila I start enjin, kereta tu automatic tayar depan sendiri. Hebat gila tu. Yang lagi special, okay. Yang lagi special, kereta ni, lalat-lalat, langau-langau, kutu babun, semua takkan hinggap dekat body dia. Sebab dia ada vaksin. I dah vaksin kereta I, okay? Dia dah 5 kali vaksin. Sebab tu I parking kat luar, dia bersih. Okay? Exhaust. Exhaust titanium eh. I modify exhaust. I lupa bagi tahu you all. Exhaust I modify lebih kurang RM60,000. Ha, masa tu. Okay, RM60,000. Hebat. So, kereta ni kalau nak dikompilkan dengan Bugatti Veyron, yang banyak, yang kereta paling mahal dalam dunia kan, Bugatti Veyron, dia atas sikit level. Level dia atas sikit. Dia kali kita tengok macam Ferrari. Okay. Tapi kelajuan dia, Bugatti Veyron, I pernah lumba dengan Bugatti Veyron yang baru tu, yang boleh lari 500 km tu. I tinggal dia lagi 4 tiang. You all rasa kereta I berapa laju? So, komen dekat bawah. Okay? Okay guys, konten hari ni kita just santai-santai. Along cuba jadi seorang lelaki lembut. Review kereta. So, konten hari ni aku just nak happy-happykan korang. Korang pun dah boring kat rumah. So, jangan lupa like, komen, subscribe, share guys video-video aku. Alright guys, so dekat depan korang ni adalah motor. Aku nak review kat korang. Motor ni ada lebih kurang 1000 horsepower dan dia ada dua, dan cc dia 2500 cc, guys. So Mat, kau tepi sikit Mat, aku nak race ni. Okay, tapi kau rekod lah aku, jangan stop eh Mat eh. So aku nak race kan. So korang kena tengok 1, 2, 3. Alamak, mati Mat. Okey, tak apa, kita start je. Jangan padam. Okey. Alamak, motor ni nak bawa aku susah, dia cakap pasal
muatan aku ni terlalu Evan. So motor pinjam. Okey, kita dah pun hidupkan kembali. Okey guys. Ha? Okey. 1 2 3. Oh! Alah, asal dia ke belakang ni. Turn it.